Kementerian Belia dan Sukan KBS disarankan segera mewujudkan satu jabatan tetap yang berperanan mendapatkan data khusus dan lengkap bertujuan membangunkan industri sukan di Malaysia. Menurut pengarah urusan Universal Fitness and Leisure Sdn Bhd UFL, Datuk Radhakrishnan, mengambil kira situasi semasa COVID-19, data diperoleh mampu digunakan KBS untuk mengenal pasti jumlah tepat pemain industri yang terkesan dan apakah bentuk insentif yang sesuai perlu diberikan. Tambah Datuk Radha, KBS seharusnya mempunyai organisasi khusus bertujuan memajukan industri sukan seperti dilakukan Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Fama yang diwujudkan bagi memajukan sektor pertanian. So, dalam semua kementerian ada satu organisasi yang akan advise kementerian the issues problem. Oleh KBS dalam Kementerian Sukan tak ada satu organisasi private sector yang work together, yang boleh kerja dengan kementerian, understand the problem, understand what is needed, what support, what incentive is needed, work together and then come up with program. Datuk Radhakrishnan ditemui RTM secara eksklusif di pejabatnya di Seri Damansara.